Hi, Assalamualaikum, and welcome again to our next lesson. Okay, for today's lesson, we are doing Form 4 class, which is taken from the Full Blast Plus textbook. And now we are doing the culture page. Okay, we are doing culture page 1. Okay, we are doing culture page 1 here. So let's start with the first one, which is A. Okay, let's start with A. Let's do a little bit of discussion there. Okay, how well do you know American and British English? Okay, British English differences. Okay, complete the table below, then read the text and check your answer. Okay, so kalau kita dekat Malaysia, kita cakap Malaysian English kan? We are more familiar with the term. Sorry, this one is not clear. Let's start with a different color. Okay. We are more familiar with the term Malaysian English. Or normally people would call it as Manglish. Betul tak? Like normally orang akan cakap sorry, saya move my face here. Okay, they will normally call it as Manglish. Betul tak? Okay, saya move my face to this part of the presentation. Okay, so lebih orang panggil Manglish lah. Okay, dikenali sebagai Manglish. So now kita ada lagi yang more famous compared to kita punya Manglish, sebab Manglish kita datang daripada gabungan beberapa jenis English. Okay, gabungan beberapa jenis English. Like for example, kita ada American English, the one yang kita familiar kalau kita dengar Hollywood kan. Kita boleh, kalau kita tengok a lot of like movies, semua tu kita akan tahu yang ada American English, kita ada British English, kita ada movie-movie yang orang kata apa, pelakon-pelakon dia daripada Amerika, ada juga movie-movie yang pelakon-pelakon dia daripada British. Okay, so cara mereka cakap tu sedikit beza, dan ada perkataan yang Amerika sebut perkataan ni macam ni, and then dekat British dia sebut perkataan ni macam ni. So kita in Malaysia we adapt both, and then itu yang kadang-kadang Manglish dekat sini, okay, bukanlah tak semestinya juga dengan hanya adapting tu saja. Kita kalau Manglish kita akan tambah perkataan-perkataan yang interesting. Contoh macam kita end kita punya orang kata apa, conversation kita dengan perkataan, kita biasa end conversation kita dengan perkataan la. Okay, so like ataupun kita end conversation kita dengan perkataan meh. Okay, kita ada yang kita gunalah, yang perkataan-perkataan yang kita guna yang menyebabkan itu adalah Malaysian English. Tapi yang paling famous yang kita tahu obviously yang saya cakap tadi lah, American dan juga British English. So kita tahu ini yang paling famous lah. We know that one of the most famous one. Dan American English dengan British English ni ada sebutan yang berbeza untuk sesuatu benda. Contoh macam British English, autumn. Okay, untuk American English dia akan panggil benda ni lain. Okay, autumn maksud dia apa? Autumn bermaksud musim luruh. Okay, so autumn bermaksud musim luruh. Okay. So, yang mana perkataan autumn ni kalau di Amerika dipanggil apa? Okay, so nanti sekarang I will share you the link for live worksheet. So you try to answer, you try to write what American orang kata apa? Say apa for autumn, apa? Okay, and then kita ada trash. Trash, majority maksud trash adalah sampah. So trash Amerika panggil untuk sampah Amerika panggil trash. Kalau Britain dia panggil apa? British English dia panggil trash ni apa? Okay, try. Okay, trunk. Trunk adalah kalau kita macam mana nak kata, kalau kereta tu yang bahagian belakang tu yang kita letak
orang kata apa, banyak barang tu. Tempat yang kita letak banyak barang tu adalah trunk. Okay, saya pun tak tahu dalam bahasa Melayu kita panggil apa benda tu, sebab saya pun panggil benda ni dalam bahasa Inggeris dan saya guna British English. So I cannot tell you now lah. Sebab kalau tak nanti awak tahu ini English, British English panggil benda ni lah. Okay, so I want you to know macam dekat orang letak dalam kereta tu, tempat letak barang tu kita panggil apa. Kalau Amerika dia panggil trunk. Okay, now petrol. Petrol adalah minyak lah, minyak petrol kan. So yang kita tahu. So English panggil petrol, tapi Amerika dia panggil apa? Okay, so now zebra crossing. Lintasan tu, tempat berlintas tu. Maksudnya kalau like awak tahu kan yang macam dia ada cross tu. Macam tu. So tempat melintas tu. Okay, yang itu dipanggil apa kalau dalam American English? Kalau dalam British English dia panggil zebra crossing. Kalau Amerika dia panggil apa? Okay. So now biscuit lah. Biskut. Kalau kita bahasa Melayu pun kita panggil biscuit kan. So biskut. So in America they don't call it as biscuit. Dia panggil benda lain. Okay. Biskut tu dia guna perkataan lain. So what is it? So you guys have to guess. Okay. Now yang keempat adalah chips. Yang ini sebenarnya saya pun chips ni adalah kentang goreng. Okay, kentang goreng kita panggil chips di Britain. Okay, di British, orang British dia panggil kentang goreng sebagai chips. Kita di Amerika, kita di Malaysia we don't call kentang goreng sebagai chips, betul tak? Mungkin kita guna kentang goreng dalam bahasa Inggeris tu dalam yang kita menggunakan American English. So, apa benda tu? Okay, apa perkataan tu? Now, yang terakhir, ini interesting. Chips untuk British adalah kentang goreng. Tetapi, chips untuk Amerika bukan kentang goreng. Tetapi, kita boleh kata, saya pun tak tahu dalam bahasa Melayunya apa, makanan ringan tu, jajan tu. Okay, makanan ringan. Okay, so makanan ringan tu adalah chips. Okay, kerepek tu. Okay, kerepek is the right word. Sorry, saya tak boleh guna perkataan jajan. Jajan is quite weird lah kalau sebab like dia macam slang kan. Okay, kentang goreng. Bukan kentang goreng, bukan kentang. Wait bukan kentang tetapi kerepek. Okay, kerepek. So, kalau dalam bahasa Amerika dipanggil chips. Kalau di Britain, kalau di British, orang British dipanggil apa? Okay, so cuba try to search for it. Okay, now, let's proceed with the reading part. Okay, kita continue dengan reading part supaya awak boleh jawab soalan yang di bawah ni. Okay, soalan yang di bawah ni, Soalan B memang berpandukan kepada teks yang di atas lah. Memang dia berpandukan kepada teks yang di atas. So, let's try to answer the question lah. Kita cuba jawab bukan kita cuba jawab dulu, kita cuba baca dulu. Let's try read the text dulu supaya sama-sama, supaya kita nampak dan kita faham lah. Okay. Over 1 billion people, kita start dengan title dulu. Which English do you speak? Okay, kita ada dua tadi kan, kita ada American English, kita ada British English. So, English mana yang kita gunakan? Yang kita guna sebagai percakapan kita pakai yang mana? Okay, over 1 billion people speak English worldwide. Okay, 1 billion orang menggunakan English sekeliling dunia. Either as a first or second language. This is interesting. Kalau kita di Malaysia, we consider English as our second language. Okay, English di Malaysia adalah second language kita. Okay, ada sesetengah negara dia adalah bahasa Inggeris sebagai bahasa pertama, dan ada sesetengah negara bahasa Inggeris sebagai bahasa kedua, ada sesetengah negara bahasa Inggeris sebagai bahasa asing. Maksudnya tak ramai orang yang menggunakan bahasa Inggeris. Contohnya di Jepun. Jepun bahasa Inggeris adalah bahasa asing. Maksudnya tak ramai orang menggunakan bahasa Inggeris lagi. Belum lagi considered sebagai second language. Tapi kalau kita in Malaysia, English diconsider sebagai second language. Mungkin maksudnya ramai juga, orang kata apa? Bukan ramai juga.
most of us understand English, ramai di kalangan kita faham English, and then we can see and we could watch a lot of English movies dekat Malaysia lah. So it is widely conversed in Malaysia. Okay, dikonsiderkan sebagai bahasa kedua kita. Okay, kita sambung lagi. It is the international language of communication, science, information technology, business, entertainment, radio and politics. So dia ada bahasa Inggeris ni bahasa international. Okay, bahasa perantaraan lah, bahasa utama. Okay, untuk komunikasi, untuk sains, untuk information teknologi maklumat, okay, untuk business, untuk perdagangan lah, okay, untuk entertainment, hiburan, untuk radio lah, dan juga untuk politics. Untuk politics pun sama, English adalah international language ataupun main lah, one of the main language lah. Okay, lingua franca, kalau belajar sejarah kan, lingua franca maksudnya like bahasa perdagangan, bahasa utama. Dulu bahasa Melayu adalah lingua franca, but now English would be, I could consider, because this is one of the widely spoken language kan, so English is the lingua franca for a lot of things. Okay, now sambung this makes some people imagine that that it is a single language spoken in the same way throughout the world. Okay, ini membuatkan, sebab ramai orang cakap bahasa Inggeris kan, membuatkan some people imagine, ramai beberapa orang ataupun antara ada orang yang membayangkan it is a single language. Dia adalah satu saja language, satu language saja, satu bahasa saja, spoken in the same way. Kita gunakannya dengan cara yang sama throughout the world. No, betul tak? Kan tadi yang kita cakap tadi, kita ada American English, kita ada British English, dan kita di Malaysia pun kita pakai Manglish, okay, Malaysian English. However, there are many variation. Variation maksudnya kepelbagaian. Okay, variation maksudnya kepelbagaian. So there are many variation not only in pronunciation. Pronunciation adalah sebutan, but also in spelling. Ada juga dalam segi ejaan. Spelling maksudnya ejaan, and vocabulary. Maksudnya dalam vocab. Maksudnya perkataan tu sendiri. Okay, perkataan tu sendiri. Kalau contoh kita kata gajah mungkinlah sebutan maksud dia, perkataan dia berbeza untuk tempat lain. Macam itulah maksud saya, very literal. Ataupun kalau kita kata contoh dia dekat atas ni lah. British English panggil autumn, American dia panggil apa. Okay, so itu contohlah saya kata sekarang ni. Okay, kita sambung but also in spelling and vocabulary. Let's see what happens with British and American English. Okay, kita tengok apa yang berlaku dalam British English dan juga American English. From the 17th century, people began traveling from Great Britain to North America to live, which is how the first form of American English began. Okay, macam mana permulaan American English ni? Dia kata pada kurun ke-17. Okay, people began traveling. Okay, orang mula mengembara lah, travel from the Great Britain, maksudnya daripada benua Eropah tu, Great Britain, daripada Britain to North America, okay, di Amerika Utara, to live, untuk hidup lah. Mereka mengembara, mereka travel, like berpindah lah, okay, which is how the first form of English, American English began. Ini adalah bentuk yang pertama permulaan bagi American English. Some English pronunciation and words have stayed the same in the US since their arrival, but in England they have changed over the years. Okay, ada perkataan English ni dan pronunciation dia, sebutan dia dan juga perkataan dia sama di Amerika. Semenjak mereka tiba dekat Amerika tu, benda tu tak berubah. Tapi di England mereka ubah perkataan tu over the year. Maksudnya makin lama mereka ubah perkataan tu. Okay, this explain the differences in English, such as the word the season fall. Okay, ini yang menerangkan perbezaan bahasa Inggeris ni, seperti perkataan season maksudnya musim fall. Musim fall adalah yang tadi saya cakap, musim luruh. AME ni melambangkan American English. Okay, AME stands for American English, BRE adalah British English. So fall adalah jawapan untuk yang yang tadi yang kat atas tadi. So American English panggil
fall, tetapi untuk British English dia panggil autumn. Okay, the word fall is in fact Old English. Zaman dulu dipanggil fall. Okay, and not a new Americanism. Okay, bukannya melambangkan orang Amerika cipta perkataan tu. No. Dia sebenarnya dulu-dulu orang panggil fall. Memang bahasa kunonya memang panggil fall. Old English, okay? Bahasa English yang lama. Tapi mungkin orang Britain dia ubah perkataan tu. Daripada fall dia ubah jadi autumn, okay? The word fall is the same is in the case with the word trash. Okay, trash is American English. Trash, the American word for rubbish. So trash adalah perkataan Amerika dan rubbish adalah perkataan Britain. Okay, so dia kata the English of North America has also been influenced by the different European settlers. Okay, maksudnya settlers adalah orang yang tinggal kat situ. Maksudnya dia berpindah kan. So settlers adalah orang yang penempatan dekat situ. American, so maksudnya European settlers ni, orang-orang daripada European ni yang berpindah di sana memberi kesan ataupun mempengaruhi, okay, mempengaruhi by the different European settlers that arrived from the 1600. Okay, maksudnya tahun 1600, tahun ni mereka memberi kesan lah kepada American English di sana. Okay, now for example the word boss come from the Dutch word. Okay, Dutch word daripada biasanya orang Jerman pakai Dutch kan. Bukan Jerman, orang mana? Netherlands, right? Okay, so Netherlands dia akan guna Dutch word kan. So boss ni datang daripada Dutch. Okay, kita sambung Nowadays, zaman sekarang, almost everyone has heard American English through music on the radio and films or movie at the cinema. So maksudnya sekarang ni because of the Hollywood, okay? Now because of the Hollywood kind of thing, like America now very famous with their music, with their music industry, with their movies industries kan. Jadi semua orang dengar American English daripada music di radio dan juga filem dan movie di panggung wayang lah. This means that even if there are differences, most people are familiar with them. Walaupun ada perbezaan dengan British English, ramai orang familiar dengan American English. Betul? Okay. However, if you are not aware of these differences, some misunderstanding can occur. Okay. Tapi kalau awak tak sedar perbezaan ni, akan berlaku salah faham. Boleh berlaku. Can occur. Okay. For example, when it comes to cars and driving, British English speakers call the space for bags at the back of the car the boot. Okay, so jawapan semua ada dalam ni. Okay, so boot dia panggil tempat yang kita letak, space bahagian yang kita letak bag ni at the back of the car, di belakang kereta, dipanggil sebagai boot, and Americans call it trunks. Okay, dan American panggil benda ni sebagai trunk. A car that is driven with gears is called manual. Okay, kalau kereta yang ada gear, okay, kita panggil gear kan, saya pun tak rasa gear juga kan. Okay, gear is called manual. Betul? Kita pun panggil manual, kereta manual kan, in British English, and stick in the US. So the gears dia panggil manual. Tapi kalau di US dia panggil stick. Benda tu dia panggil stick di US. Okay, a British English speaker may find it funny. Mungkin orang yang bercakap British saja, dia tak tahu American English, dia akan dengar benda ni macam lucunya, macam tu lah. Funny to think of someone driving a stick. Someone memandu ranting. Kan stick kan macam ranting kan, okay? In the UK you fill a car with petrol. Okay, betul. Awak isi dia panggil petrol, minyak tu. But in the US it is called gas. Okay, gas. Macam gas lah. Macam pelik kan. Kita tak panggil gas kan. Tapi di American dia panggil gas, okay? A crosswalk in the US is known as zebra crossing, okay? Zebra crossing adalah UK, tapi kalau di US dia panggil crosswalk. Okay, kita pun panggil crosswalk kadang-kadang so tak salah, maksudnya kita familiar with the word crosswalk. Okay,
regarding food, there are also several differences. Berkenaan dengan makanan, ada juga several differences. Ada beberapa perbezaan juga. For example, a cookie. Cookie yang tadi saya cakap biscuit kan? Okay. Cookie in the US is a biscuit in UK. So tadi saya cakap kan, cookie, biskut tu dekat US dipanggil cookie. Kalau di UK dipanggil biscuit lah. Biscuit. Fried potatoes are cheap. Fried potatoes yang tadi saya kata kentang goreng kan, chips di British. Okay, British English di Britain dia panggil chips. Kalau kita pergi British, kalau kita pergi negara Europe atau kita pergi England kan, kalau kita I want fries, dia akan macam, what does fries mean here? So fries dia akan bagi awak kerepek. Okay, so macam bukan kerepek, fries dia akan macam apa, what does fries mean? Okay, dia panggil chips dekat sana. So chips dia akan bagi kentang goreng dekat awak. Kalau awak sebut I want chips, dia akan bagi kerepek kat awak. So different kat situ. Okay, ada differences dan sometimes dia akan menyebabkan berlakunya misunderstanding untuk sesetengah benda lah kalau kita tak familiar dengan benda ni. Okay, kita sambung in English and fries in America. If you are British and you ask for chips in the US, you will get some crisp. Okay, crisp adalah yang tadi saya kata chips tu kan, yang kentang goreng, kerepek kentang tu, kerepek. Okay, macam jajan. Okay, kalau kita pun panggil crisp kan, kadang-kadang kita panggil chips kan, tapi kita tak panggil crisp kan, crisp. Tapi dekat British dia panggil crisp. Okay. So these differences may seem serious at first. Mungkinlah differences ni nampak macam serius mula-mula, but in actual fact they are unlikely to cause problem. Sebenarnya tak adalah boleh menyebabkan berlakunya masalah, and are more amusing than confusing. Amusing maksudnya macam sedikit macam menyebabkan kita rasa macam lucu. Amuse datang daripada perkataan amuse. So amusing dan confusing, rather than kita confuse, kita rasa macam lucunya, macam itulah lebih kurang. Kita daripada kita keliru, lebih kepada rasa lucu. Okay, sambung the reality is, okay, reality dia, whatever English you speak, you will be able to get by throughout the world because English is an international language, and international English is replacing both American and English, British English. So meaning to say, whatever type of whatever slang you are using, tak salah pun sebenarnya, because English, bila awak cakap English je, tak kisahlah, ramai orang boleh faham throughout the world. Okay, because English is an international language, disebabkan English adalah bahasa international, dan orang kata apa, international English ni, international English maksudnya meaning to say English yang internationally spoken, semua orang faham ni, dah replace, dah menggantikan both American and British English. Maksudnya dah menggantikan American and British English. Obviously because there are a lot of countries dalam dunia ni yang menggunakan English, dan English adalah a widely spoken language kan. Contoh macam Philippines. Philippines pun menggunakan English, ramai pengguna English di sana. So dia ada international English, we could say that accepted both American and British English. Okay, settle with that. And tadi yang saya cakap tadi, American English dia akan tulis kat tepi dia AME, British English BRE. Okay, now let's see B. Okay, let's see B. You guys have to try to answer true or false this statement. Cuba jawab soalan 1 sampai 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, saya bagi translation pada perkataan soalan-soalan ni, and then you guys try to answer question ni di live worksheet lah macam biasa. Okay, as usual di live worksheets. Okay, so there are over 1 billion non-native speaker in English. Okay, over 1 billion non-native speaker maksudnya lebih daripada 1 billion, over ni lebih non-native. Non-native maksudnya bukannya asli, maksudnya orang bahasa yang pertama, bukan. Maksudnya non-native ni dia kalau contoh orang Melayu kan, native dia adalah bahasa Melayu. Okay, so 1 billion non-native speaker in English, of English. True or false? Okay. Number 2, the pronunciation and vocabulary are not the only differences which exist between American and British English. Maksud dia, sebutan
dan juga vocab dia, perkataan-perkataan dia bukannya the only differences, maksudnya bukan perbezaan hanya ini saja perbezaan dia. Okey. Sebutan dan juga vocab ni adalah perbezaan, bukannya perbezaan yang ni saja yang ada, yang wujud dalam American dan juga British English. Sorry, translation saya pun teruk juga sebab bila dia nak alih bahasa tu dia macam lain sikit structure dia kan. Okay, number 3. There are certain words which have changed in England but not in US. Ada beberapa perkataan berubah di England tetapi tidak berubah di US, Amerika. True or false? Okay. The word trash comes from Dutch. Perkataan trash ni datang daripada Dutch word. Okay, bahasa Belanda tak silap saya kan? Okay. Next one. An American would laugh if someone told him that he drives a stick. Orang Amerika akan gelak jika seseorang bagi tahu dia memandu stick. Dia memandu satu ranting. Okay. So true or false? Number 6, the word chips exists in both British and American English but has a different meaning. Perkataan chips ni wujud dalam British English dan juga American English tetapi mempunyai makna yang berbeza. True or false? Okay, yang terakhir sekali. It is difficult to communicate in the UK if you do not speak British English. Dia sangat susah untuk berkomunikasi di UK jika awak tidak bercakap British English. True or false? Okay, so try to answer all these questions in the live worksheet. I think that's all for today's lesson. I hope to see you again in our next one. Until next time, thank you so much for joining our class for today. I see you again in our next lesson. Thank you so much. Bye. Assalamualaikum.